On 3, 2, 1, game on! Okay, sekarang kita berada di Mudtrekker Paintball Park untuk program hari ni. Makan dulu. Romantik. Dah confirm ah. Romantik tadi pun belum main. Pendaftaran. Main tengok tim dulu. Ini ada dah nama. Oh, dadu. 2 tim. Tu nama. Okay, proses pembagian kumpulan ni. Acak. Nanti kita tengoklah macam mana keadaan dekat dalam permainan nanti. Masing-masing pun baru nak main. Semoga semuanya berjalan dengan lancar, okey? Kita jumpa lagi. On 3, 2, 1, game on! Main! Kita dah selesai 2 game. 1 game permulaan mati semua. Tim yang first tadi tim merah menang. First tim merah menang, second tim merah menang juga. Okey. Kita sekarang mendahului. Itu tim merah. Mengatur strategi. Mengatur strategi. Ini kalah. Okey masing-masing. Okey. Apa datang sikit. Baru 2 game, masih ada lagi berbaki. 3 pellet. Merah main tipu lah. Awal-awal tadi boleh. Okey. Awal-awal tadi. Terbaik pipi masih lagi maintain. Mantap. Okey. Aduh. Kita tengok lah tadi round ketiga macam mana. Tangan pun dah gigil lah ni. Tak makan. Okey, kita jumpa lagi. Okay. Yalah.
dah keluar dah. Kita first keluar. Kali ni game ni yang kedua. Kali ni game kita all out. Habiskan pellet. Habis pellet boleh keluar dulu. Okay, settle lah kita punya game hari ni. Semua dah selesai. Okay, kata-kata daripada Ruski apa kita? Apa yang dikatakan masalah. Sebagai Baik lah. apa itu baik lah. Semua perhati lah. Yeah. Masuk TV ni. TV. Aduh.